Jenayah perang di Yaman, Malaysia tengok sajakah? Sepanyol dilaporkan menghentikan penjualan peluru berpandu laser ke Arab Saudi atas kebimbangan yang semakin meningkat terhadap pembunuhan penduduk Yaman dalam perang di negara teluk itu. Kementerian Pertahanan telah melancarkan proses untuk membatalkan kontrak antara Sepanyol dan Arab Saudi yang ditandatangani pada 2015 untuk 400 peluru berpandu laser dan akan membayar balik 10 juta US dollar yang telah dibayar untuk senjata lapor Cadinaser Selasa lalu Kami mengesahkan berita itu kata seorang jurucakap Kementerian Pertahanan Sepanyol yang enggan namanya disebut tanpa memberi butiran tambahan Bulan lalu pihak Kementerian Pertahanan negara tersebut menyatakan ia tidak pernah menjual senjata yang boleh digunakan terhadap penduduk awam dan mengutuk pembunuhan rakyat Yaman yang tidak terbabit dalam peperangan Menurut Akbar Al-Jazeera, kumpulan hak asasi manusia telah mengecam penjualan senjata barat ke Arab Saudi dan sekutunya dalam perang tersebut. Amnesty International mendakwa, Spanyol merupakan penyedia peralatan dan senjata ketenteraan keempat terbesar ke negara teluk. The Stockholm International Peace Research Institute atau Institut Penyelidikan Keamanan Antarabangsa Stockholm, sebuah pangkalan data keselamatan global bebas berkata, Amerika Syarikat, Britain dan Perancis adalah pembekal senjata utama Arab Saudi. Tahun lepas Arab Saudi dilaporkan bersetuju untuk membeli senjata bernilai 7 bilion US dollar bersamaan kira-kira 28 bilion ringgit dari Amerika Syarikat. Andrew Smith, jurucakap kumpulan Campaign Against Arms Trade atau kempen anti perdagangan senjata api yang berpangkalan di United Kingdom berkata, keputusan Spanyol itu telah meletakkan banyak tekanan terhadap pakatan yang dipimpin oleh Arab Saudi. Ia menetapkan pendahuluan penting di seluruh Eropah dan kepada kerajaan yang terus menghulurkan senjata dan menyokong pengeboman kejam ini seperti Amerika Syarikat dan United Kingdom yang telah menjual senjata paling banyak, kata Smith di petik Al Jazeera. Beliau berharap kerajaan Spanyol akan memberi tekanan di peringkat antarabangsa dan meminta kerajaan lain melakukan perkara yang sama. Aktivis Amnesty International, Rasha Abdul Rahim memberitahu Al Jazeera, tindakan Sepanyol adalah langkah pertama dan ia harus membatalkan semua penjualan senjata ke Arab Saudi, bukan hanya 400 peluru berpandu. Peluru sebegini telah digunakan dalam serangan terhadap rumah sakit, rumah awam dan pasar dari semasa ke semasa, kata Rasha. Beliau berpendapat sudah tiba masanya tindakan sedemikian diambil oleh Sepanyol. Untuk rekod, Arab Saudi dan Emiria Arab Bersatu telah mengetuai pertempuran Pakatan Tentera terhadap pemberontak Houthi di Yaman sejak Mac 2015. Pakatan negara-negara teluk itu telah berhadapan dengan peningkatan gesaan untuk mengekang kempen pengebomannya terutama selepas serangan terhadap sebuah bas sekolah dan membunuh 51 orang awam termasuk 40 orang kanak-kanak bulan lalu. Bangsa-bangsa bersatu PBB pula mengatakan perang itu telah membunuh lebih daripada 10,000 orang dan meninggalkan 8.4 juta di ambang kebuluran. Menurut penyiasat hak asasi manusia PBB, semua pihak mungkin telah melakukan jenayah perang dalam konflik itu. Perang di Yaman telah menjadi krisis kemanusiaan paling parah di dunia yang mengakibatkan lebih daripada 22 juta orang memerlukan makanan, perubatan dan bantuan lain. Benar. Perang tersebut berlaku jauh dari Malaysia. Tetapi yang berperang adalah dua negara yang penduduknya beragama Islam. Perdana Menteri Tun Dr. Mahathir pernah berkata, syarat utama kekuatan umat Islam adalah menghentikan pembunuhan sesama Islam. Namun, akibat peperangan yang berpanjangan di negara-negara Islam, umat Islam tidak dapat membangun dan mencapai kemajuan. Hanya melalui perdamaian, umat Islam boleh menikmati pembangunan dan dihormati masyarakat antarabangsa. Dalam hubungan ini, Pendirian Menteri Pertahanan Muhammad Sabu seiring dengan Perdana Menteri Malaysia. Justeru setelah menarik balik tentera kita di Arab Saudi, adakah kita harus menjadi pemerhati dari jauh sahaja? Eh! Hai! Jangan lupa klik kanan untuk rentasan berita, klik kiri untuk keratan berita dan jangan lupa untuk subscribe kami tau.